심심함이. 세제리. 가. 주말 일본이야. 수기때 가윈. 장관, 장관, 어떡하길래 죽겠다고 어제 날이 미친. 왜 너? 그러지 마네 너. 그러다니 너. 그러다니 하게. Mak seboleh-bolehnya Adam tak nak jadi anak dahaka, Mak. Tapi Mak yang pasal Adam. Adam! Mira nak ikut. Yasin, kau kena ingat tu tak? Kalau duit Yasin tu nanti dah ada dalam tangan aku, macam-macam aku boleh buat. Bukan setakat duit Pak Abu tu, tahu tak? Aku boleh panggil Dr. Ramzi. Doktor mana pula? Doktor Ramzi. Doktor Ramzi. Chef. Dah bukan jodoh dia orang, bang. Saya nak buat macam mana? Jodoh tu takkan sampai kalau kita tak golek. Eh, apa pula? Production house, Mak. Macam mana? Dah bukan jodoh dia orang, bang. Saya nak buat macam mana, abang? Jodoh tu takkan bergolek kalau kita tak sampai. Awak dah lupa apa Datuk? Bazir itu kan amalan syaitan. Bagus tak? Bagus tak? Kau jangan ingat! Kau jangan! Elah, jangan! Jangan ada, Adam!